Bangun, bangun. Nak tidur, tidur. Kita nak buat something tapi kita buat half-hearted, tak buat sungguh-sungguh. Betul-betul. Nak bangun, bangunlah. Nak tidur, tidur. Jangan buang masa tengah-tengah. That's why saya tukar apa yang saya faham daripada event itu. Pukul 3 pagi saya kata apa kepada diri saya? Kalau nak buat sesuatu, buat sungguh-sungguh. Tak nak buat, tak payah buat. Kalau you nak buat bisnes hari ini, buat sampai jadi jutawan. Jangan sekadar nak dapat RM1, RM2, RM100, RM1,000. Hentak sampai jutawan, kita boleh.